Sukan dimulakan dengan perkembangan menjelang aksi Liga Juara-Juara Asia Elite ACLE esok. Johor Darul Takzim JDT tidak memandang mudah cabaran Ulsan HD biarpun memiliki rekod baik dalam pertembungan dengan kelab Korea Selatan itu sebelum ini. Ketua Jurulatih JDT Hector Bidoglio berkata, beraksi di laman sendiri adalah kelebihan namun pihak lawan juga berupaya melakar kejutan. Ulsan is very good team. They have very good players. It's a strong team. But I don't think about the who is the coach or his style. I put focus in ourselves. I put focus in continue growing. I am thinking in how I need to work for improve the individual skill in my players. To improve as play as a team, for me this is the most important. No? Bagi pengendali Ulsan Kim Pan-gun, beliau menjangkakan saingan yang sengit daripada tuan rumah yang pasti ingin bangkit daripada kekalahan sebelum ini. I know what JDT have done last three game. It was great performance, very competitive. Very strong, but I think we have no room to step back for this game. I think we want to make it a good game for the fans. I think we also will be very strongly stand in front of home team. We will do our best. Selepas mengharungi tiga perlawanan, JDT berada di tangga ke-6 kumpulan dengan 4 mata manakala Ulsan di kedudukan tercorot selepas tewas semua perlawanan. Kedudukan Ketua Jurulatih Sabah FC, Dato' Ong Kim Sui yang akan tamat kontrak hujung bulan ini akan diputuskan dalam masa terdekat. Perkara itu dikongsikan beliau ketika ditemui RTM selepas pasukannya membenam Kelantan Darul Naim FC 4-1 pada aksi Liga Super di Stadium Likas semalam. Menurut Dato' Kim Sui yang berkhidmat sejak tahun 2021, beliau menghormati apa saja keputusan pihak pengurusan. Saya telah dimaklumkan oleh pengurus pasukan Rafi Robert di mana pihak pengurusan akan mengadakan mesyuarat. Dan bagi saya, saya katakan daripada awal di mana Sabah FC merupakan pilihan utama. Ya, dan saya harus hormati. Dan apa juga keputusan, sama ada saya kekal ataupun tidak, saya percaya ini akan memberi banyak spekulasi. Kim Sui mengambil alih kejurulatihan Sabah FC daripada pengendali dari Indonesia Kurniawan Dwi Yulianto pada tahun 2021. Beliau berjaya melonjak skuad Sang Badak ke kedudukan 3 terbaik carta Liga Super selain membawa pasukan kesaingan Piala AFC pada tahun lalu. Saingan kejuaraan motosikal dunia GP Malaysia tahun ini menyaksikan peningkatan prestasi dua pelumba wildcard Moto2 negara, Helmi Azman dan Khairul Idham Pawi. Namun, masih ada ruang untuk kedua-duanya memperbaiki mutu tunggangan. Nasib tidak menyebelahi Khairul Idham Pawi atau dikenali dengan gelaran Super Kip apabila patah tangan kiri selain cedera di bahagian kaki susulan terbabit insiden pelanggaran bersama rakan sepasukannya ketika sesi kelayakan. Very unfortunate untuk Kip tak berlumba. We wish him speedy recovery. Tapi pada Helmi, saya rasa boleh pertingkatkan lagi performance dia di masa-masa yang akan datang. Salah satu bakat yang kita perlu asah dan juga kita perlu memberi lebih tumpuan. Sementara itu, meskipun hanya sekadar mengulangi pencapaian tahun lalu di kedudukan ke-23, Helmi Azman tetap berpuas hati dengan pencapaiannya. Ya, untuk kali ini, saya rasa saya berpuas hati sebab
Memang saya agak bagi saya punya maksimum dari since day one daripada saya first usik balik Moto2 ni. So saya improve a lot daripada last year. Dan lap time saya dah capai target saya untuk saya pada Mika ni. Dan yeah, untuk race tadi saya start gitu baik juga. Dan saya cuba untuk fight dengan rider yang lain. Juara kelas Moto2 disandang pelumba Red Bull KTM Ayo, Celestino Vietti, diikuti Jorge Navarro daripada OnlyFans American Racing Team. Kedua, manakala pelumba CF Moto Aspar Team, Izan Guevara ketiga. Dalam pada itu, bagi edisi kali ini, perlumbaan di SIC menarik kunjungan lebih 184,000 penonton. Ketua Pegawai Eksekutif SIC, Azhan Syafriman Hanif berkata, ia mengatasi angka tahun lalu seramai 182,912 penonton. Hari yang sangat gembira bagi saya, walaupun kita tak hit 200,000 target. I think the number was 184,923, close to 185,000. Tapi yang saya dapat simpulkan, semuanya telah berjalan dengan selamat dan kita punya pemegang taruh semua gembira dengan the outcome. Jadi, tambah menarik, edisi kali ini juga turut menerima kunjungan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bagi menyaksikan perlumbaan berprestij itu. Selain penjualan tiket rahmah berharga RM49.90 yang menerima sambutan yang menggalakkan. Walaupun tempat itu tak tertutup, walaupun tempat itu panas dan tak ada bumbung, tak ada seat apa semua, tapi masih ada spectator yang datang dan beli K2, dan kita nampak hari ini memang ramai dekat K2 Western. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak KBS juga yang telah banyak menyokong kami. Kejohanan Regata Antarabangsa Belt and Road BRIR 2024, pasukan negara berjaya mengungguli beberapa kategori yang dipertandingkan pada kejohanan tersebut yang berakhir semalam. Bagi kelas utama racing, pasukan Amra of Telaga Sail 99 Racing Team muncul juara. Tempat kedua dan ketiga turut didominasi wakil negara iaitu Royal Malaysian Navy dan Cermai of Telaga Sail 99 Racing Team. Masing-masing membawa pulang wang tunai RM5,000, RM3,000 dan RM2,000. Manakala bagi kategori monohull, satu lagi pasukan dari Malaysia, Uranus RMN, muncul sebagai juara. Sekian berita perdana dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani.